kuliah maghrib pada malam ini dengan sama-sama membaca Alkitab ila hadratin Nabi Muhammadin Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi kiram wa ashabihi izam insyaallah Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين به أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairan hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin bid'ah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil azim ba'da uzbillahi minasyaitonir rajim wal asri innal insana lafi husr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bisabar. Syarqallahul azim. Maksudnya, demi masa sesungguhnya manusia itu semuanya berada di dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang soleh dan berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam bada Islam ghariban wa sayamuru ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Islam itu bermula dalam keadaan asing dan jika akan kembali menjadi asing, berbahagialah pada orang yang asing. Yang dihormati Al-Fatih tuan-tuan imam, tak lupa juga tuan-tuan bilal, tuan siak, seluruhnya pengurusi masih jatang kuasa sidang jemaah muslimin muslimat Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur Allah Ta'ala kerana dengan limpah kurnia serta rahmat daripada Allah, lagi kita dapat bersama malam ini untuk kita menyambung kuliah kita, kuliah akidah kitab Aqidatun Najim yang dikarang oleh Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fattani rahmatullah ta'ala, yang dikenali dengan Tuan Minal. InsyaAllah. Jadi malam ini kita sambung di muka surat berapa tu tuan? 30 baris 19 dan hanya senya tahlu ilmu, betul? Dan nyasanya ta'aluk ilmu kepada wajibat, mustahidat, jaizat. Betul lah? Eh? InsyaAllah. Jadi kita sambung pembahasan ilmu hari itu, di mana ta'aluk ilmu tu kepada sekalian benda wajibat, wajib dan benda mustahid dan jaizat, benda harus. Baik, insyaAllah. Qala masanibullah ta'ala wa nafa'ana bi'udumihi pidarin amin. Dan hanya sesenya ta'aluk ilmu kepada wajibat, benda-benda wajib, wal mustahilat dan benda mustahil, dan juga jaizat, benda harus. Itu kerana bahawasanya ilmu itu bukan daripada sifat yang memberi bekas. Kerana ilmu itu bukan daripada sifat taksir, sifat memberi bekas. Yang ada sifat taksir ialah kudrah. Kudrah dia ada sifat taksir, memberi bekas. Sedangkan iradah pula taksis, menentukan. Jadi sifat untuk ilmu iaitulah inkisyaf,
Ta'aluk dia kepada wajibat, mustahilat dan jajaz dengan jalan inkisyaf, terbuka, tersingkap ataupun terbuka. Kenapa? Kerana ilmu bukan daripada sifat yang taksir memberi bekas. Maka dikerana itulah umum ta'aluknya kepada sekalian yang tersebut bersalahan dengan kudrah dan iradah, maka keduanya adalah sifat yang memberi bekas, sifat taksir yang bekas ataupun boleh juga kita katakan iradah ni inkisyah, apa taksis, taksis menentukan, menentukan sama ada nak menjadikan si Zaid ataupun tidak nak menjadikan si Zaid, menjadikan seseorang ataupun sesuatu makhluk ataupun tak nak menjadikan sesuatu makhluk. Maka sebab itulah tiada ta'aluk keduanya melainkan pada yang dapat berubah daripada Adam kepada wujud. Maka sebab itulah tiada ta'aluk keduanya. Keduanya mana? Kudrah dan iradah. Nya tu kadang, nya tu kita nak perhati dia tu. Maka sebab itulah tiada ta'aluk keduanya, kudrah dan iradah, melainkan pada yang dapat berubah daripada Adam kepada wujud, daripada ada kepada tiada, dan daripada wujud kepada Adam, daripada wujud kepada tiada, daripada ada kepada tiada ataupun daripada ada ke tiada. Itu dia katakan sebagai ta'aluk kudrah dan iradah. Seperti yang telah lalu bicara keduanya. Jikalau ta'aluk keduanya dengan yang wajib bagi hendak mengadakan dia, nescaya lazimlah daripadanya tahsilul hasil. Kalau seandainya kudrah iradah tadi, kalau ta'aluk keduanya kudrah iradah kepada benda wajibat, benda yang wajib, mustahilat dan juga jaizat, nescaya lazimlah daripadanya tahsilul hasil. Tahsilul hasil maksudnya menjadikan benda yang sudah ada, menjadikan benda yang telah pun ada. Seperti kalau ta'aluk benda wajib, apa benda wajib? Allah Ta'ala kan. Jadi kalau ta'aluk kudrah iradah pada benda-benda dah ada, wujud Allah Ta'ala tu, jadi maknanya mengadakan benda yang dah ada lah, tahsilul hasil. Sedangkan Allah Ta'ala dah wujud. Bila dah wujud, apa lagi nak ada ta'aluk kudrah iradah pada Allah? Gitu. Sedangkan ta'aluk kudrah iradah ni kepada makhluk. Ta'aluk kudrah iradah bukan pada Allah, tapi kepada makhluk. Faham kan? Kalau ta'aluk kudrah iradah pada Allah, maknanya menjadikan Allah semula, sedangkan Allah tu dah ada. Itu dikasihkan tahsil hasil, mengadakan benda yang dah ada. Buat apa? Jadi yang ta'aluk pada wajibat mustahilat ni ialah ilmun, ilmun, dan juga satu lagi kalam. Kalam dia ta'aluk kepada benda yang wajibat, mustahilat dan jazat. Sedangkan ta'aluk kudrah iradah ialah kepada benda-benda mungkinat. Sebut mungkinat, benda-benda mungkin itulah makhluk. Boleh? Kemudian hayat, hayat la tata'allaku bisya'in. Hayat pula dia tidak ada ta'aluk apa-apa. Okey? Maksudnya tu kan. Kemudian atau ta'aluk mengadamkan dia, atau ta'aluk mengadamkan dia, mentiadakan dia, maka lazim daripada demikian itu bertukar hakikat, kerana bahawa hakikat yang wajib itu barang yang tiada menerima Adam sesekali. Atau ta'aluk mengadamkan, mentiadakan, atau ta'aluk mengadamkan dia, mentiadakan dia, mana ta'aluk kudrah iradah tadilah, maka lazim daripada mereka tadi bertukarlah hakikat. Hakikat siapa? Allah lah. Hakikat, bertukar hakikat, kerana bahawa hakikat yang wajib itu barang yang tiada menerima Adam sesekali. Kerana Allah Ta'ala tu tidak menerima Adam, Allah Ta'ala tidak menerima tiada. Kenapa? Kerana dia bersifat bakok, kekal, kekal selama-lamanya, dan juga dia bersifat kidam, tiada awal kepada wujud Allah. Adam tidak ada pengakhiran kepada wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tuan-tuan,
Dan kalau takluk keduanya, kudrah dan iradah dengan benda yang mustahilat, mustahil. Bagi memberi bekas, mengadakan dia. Maka lazim daripada mereka itu bertukar hakikat satu benda tadi. Kerana bahawa hakikat mustahil itu barang yang tiada menerima wujud sesekali. Kerana barang yang tiada menerima, hakikat mustahil itu ialah barang yang tiada menerima wujud sesekali. Contohnya sekutu bagi Allah. Sekutu bagi Allah. Tak? Jadi ta'aluk kudrah iradah tidak berlaku kepada sekutu bagi Allah. Jadi kalau seandainya ta'aluk kepada sekutu bagi Allah, maknanya ta'aluk kudrah itu mengadakan sekutu yang ada pada, bagi Allah. Sedangkan mustahil Allah Ta'ala ada sekutu. Sebabnya ta'aluk kudrah iradah dia tidak berlaku kepada sekutu bagi Allah. Dia hanya takluk kepada benda-benda mungkinan. Benda-benda mungkin saja seperti makhluk Allah. Kemudian, atau takluk dengan mengadamkan dia, atau takluk dengan mentiadakan dia, maka lazimlah tahsilul hasil. Macam yang atas tadi lah. Atau takluk dengan mentiadakan dia, mengadamkan dia, Allah Ta'ala, maka lazimlah tahsilul hasil. Maka atau ta'aluk dengan mentiadakan satu benda, maka jadilah tersalih. Seperti mentiadakan benda yang dah tak ada. Seperti sekutu bagi Allah. Sekutu bagi Allah ni memang dia tak ada lah. Allah Ta'ala tak ada sekutu. Jadi kalau ta'aluk kudrah iradah kepada benda mustahilan, mana contoh mengadamkan benda yang tiada tadi, mengadamkan benda yang tidak ada kepada Allah, iaitu sekutu, maknanya tahsil-hasil. Mengadakan benda yang dah ada. Maka tiada ta'aluk keduanya, kudrah iradah, kepada yang wajib dan kepada yang mustahil. Itu tiada dinamakannya lemah. Yang dinamakan itu kerana bukan dorongannya ataupun lorongannya lah. Jadi tidaklah dinamakan. Maknanya kalau kudrah iradah tadi tak ta'aluk kepada benda yang wajibat dan mustahilat, maka bukan makna Allah Ta'ala itu lemah. So Allah Ta'ala tetap kuat. Allah Ta'ala tidak lemah sama sekali lah. Yang lemah ni siapa? Lemah ni makhluk. Seperti kita ni adalah lemah. Kuli kalau insan ni ta'ifa, dia ni akan di kemasih tu lemah daripada sebesar-sebi. Pemikiran kadang lemah, kekuatan lemah. Masa muda-muda kuat lah. Benda-benda kuat. Tapi bila dah umur dah orang kata dah masuk 60-70 kan, mulalah penglihatan pun mulalah kabur. Ingatan pun kurang. Tenaga pun dah tak kuat dah. Manjat gunung pun dah tak kuat. Manjat bukit pun tak kuat dah. Tak? Mongah dah, mongah. Dulu muda-muda tak ada mongah-mongah dah. Dah tua-tua ni manjat sikit bukit kan nak mongah. Kojok sikit kan mongah. Tak tak kuat. Baik, based on that, itu pembahasan tentang ilmun dah selesai lah. So sekarang ni kita masuk sifat yang wajib, yang serunya itulah sifat hayat. Hayat, hayat mana hidup? Hayat maksudnya hidup. Baik, seterusnya, dan kata musannaf hayat wahiyala tata'allaku bisyai'in. Berkatalah oleh pengarang, hayat itu tiada ta'aluk dengan sesuatu. Lah ta'aluk kubishin. Sedangkan kudrah iradah ada ta'aluk. Kemudian sama' basar pun ada ta'aluk. Kemudian kalam ada ta'aluk. Ilmu ada ta'aluk. Bila sampai hayat tak ada ta'aluk. Dia tak ada ta'aluk mana-mana. Pemanda ta'aluk ini menuntut pekerjaan lebih terhadap zat. Talabu sifat amruz zaid anizat. Menuntut sifat satu pekerjaan tambahan terhadap zat Allah SWT. So, hayat tidak ada kerja tambahan. Kan? Dia hanya hiduplah, hidup Allah Ta'ala lah. Baik. Artinya, dan yang keempat daripada sifat mani itu hayat. Artinya, hidup yang tiada dengan nyawa. Dan tiada dengan nafas. Dan tiada dengan mizah. Iaitu kejadian yang empat arasir. Kejadian daripada empat arasir itulah seperti angin, api, air, tanah. Api, angin, air, tanah tidak ada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Taala itu bersifat hayyun,
Hayyun la yamut. Hidup yang tidak akan mati selama-lamanya. Ayat kursi tuan-tuan suruh baca dengan Allahul lazi, Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Itu dalil lah. Dalil menyatakan Allah Ta'ala tu hidup. Hidup yang tidak akan mati selama-lamanya. Cuma perbezaan hidup Allah berbeza dengan hidup kita. Kita hidup dengan nyawa. Nyawa ditarik habis. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Okey. Cuma ada ulama kata kita ni ada dua ruh. Satu ruh yang ketika kita hidup, yang kita tidur, maka ruh tu ditarik. Lepas kita sampai satu tempoh tertentu, ruh tu dimasukkan semula dalam tubuh kita untuk kita hidup. Jagalah pada tidur. Satu lagi ruh tadi memang bila tarik habis terus. Tak apa nak mantuki dah. Kalau ni ruh tu dah ditarik. Itulah kematian. Jadi hidup tiada dengan nyawa, tiada dengan ruh, dan tiada dengan nafas, dan tiada dengan mizah, kejadian yang pak nasib, dan tiada hidup dengan sebab makanan. Tiada hidup dengan sebab kita perlu makan. Tak makan kita tak hidup. Tapi makan jangan lebih-lebih lah. Memang kita ni perlu pada makanan, tapi jangan makan jangan lebih-lebih. Baik, kemudian ta'rif hayat itu iaitu sifatun wujudiyatun tusahihu liman qamat bihi idrak. Apakah dikatakan hayat? Hayat ialah sifatun wujudiyatun, satu sifat wujudi ataupun subuti, tusahihu yang mesahkan. Tusahih maksudnya mengesahkan, liman qamat bihi idrak, bagi orang-orang yang berdiri ia dengan dia. Orang-orang yang berdiri ia dengannya. Ini definisi ataupun takrif kepada takrif kepada sifat hayat lah. Cuma ada separuh daripada ulama dia kata definisi ini dia bersifat umum. Dilihat pada definisi ini dia bersifat umum. Makna sama ada hayat yang qadim ataupun hayat yang hadis, dia merangkumi kepada keduanya lah. Kalau kita lihat pada definisi ini, dia umum. Tapi bagaimana pula definisi yang khusus? Nanti kita tengok ada definisi yang khusus. Maknanya hayat yang qadim lain, hayat yang hadis lain. Macam kita ni hayat yang hadis, hayat baharu, hidup yang hadis, hidup baharu. Sedangkan hayat yang pada Allah, hayat yang qadim. Okay, sudah tentu berbeza lah hayat qadim dengan hayat hadis. Tapi separuh daripada ulama dia kata sifat ta'rif ini sifatun wujudiyatun li tasahihu liman qamat bihi idrak. Ini adalah ta'rif yang umum. Ada pula menyatakan dia ta'rif yang khusus. Khusus untuk sifat hayat yang wajib ada kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dilihat maknanya sifat wujudi ataupun subuti. Ada ulama kata wujudi ataupun subuti. Kalau sebut wujudi atau subuti maknanya sungguh. Sungguh ada. Kalau kita terjemahkan sungguh, sungguh ada Allah Ta'ala itu hidup. Sungguh ada Allah Ta'ala hidup. Itu dikatakan wujudi ataupun subuti. Dia ada wujudi, ada subuti, ada amrul itibari, adul halun. Halun macam lepas saya dah beritahu bahawa setiap satu tu dia ada empat kategori. Sama ada maujud, hidup, ataupun yang bawah daripada maujud itulah halun. Halun antara wujud dengan makdum. Kemudian amrun itibari, dan yang keempat makdum. Makdum mana tiada lah. Tak ada. Jadi sifat ma'ani seperti hayat dia termasuk dalam sifat wujudi. Baik. Sifat yang wujudiah yang mesahkan ia, yakni sifat itu bagi orang yang berdiri ia dengannya, yakni dengan orang itu akan idrak. Idrak. Idrak maknanya idrak ni mempendapatkan. Asal mana idrak ni mempendapatkan. Ada ulama menyatakan idrak ini maknanya ilmun dan sebagainya. Dan idrak ni pun ada definisi sendiri sebenarnya. Idrak ni pun ada definisi sendiri. Kalau tuan-tuan lihat dalam kitab apa ni, kitab Khasyah Imam Bajuri, Ala Jawharatut Tauhid, disebut di situ idrak ialah, idrak ialah satu sifat yang qadim, sifatun qadimah aqimah bi zati ta'ala. Satu sifat yang qadim yang sedia yang berdiri dengan zat Allah Subhanahu wa taala,
yang mempendapatkan dia akan segala benda-benda yang malmumsah, mamsusah ni benda yang boleh disentuh, sama ada benda itu kasar ataupun lembut, ataupun masmumat, masmumat ni benda yang boleh dibau, benda yang boleh dibau seperti bau yang wangi, benda yang bau busuk dan sebagainya, ataupun mazukat, benda yang boleh dirasa seperti tawar, pedas, masin. Okey, tawar, pedas, masin dan sebagainya. Itu dikatakan sebagai sifat idrak. Idrak mana satu sifat yang ada kepada Allah Ta'ala yang boleh mendapatkan satu benda yang boleh dirasa, disentuh, dibau dan sebagainya. Itu dikatakan sebagai idrak. Tapi kat sini dia tak adalah, nanti dia akan beritahu kemudian dalam bab nanti, bab lain lah, InsyaAllah. Jadi yang ini dengan orang yang akan orang itu akan idrak. Artinya bahawa bersifat ia dengan sifat idrak. Anda contoh sifat idrak seperti ilmun, seperti sama, basar, dan seumpama sifat idrak itu yang lainnya daripada segala sifat yang disyaratkan pada akal wujud hayat. Yang lainnya daripada segala sifat yang disyaratkan pada akal wujud hayat seperti kudrat dan irada. Dan iaitu sifat dan iaitu syarat akli pada sekalian sifat makani lazim daripada ketiadaannya hayat, ketiadaan sifat makani. Kalau pada segi syaratnya lah, daripada syarat di segi sudut akal ya, kan? Maknanya sifat makani itu, setiap sifat makani itu kalau tidak ada hayat, dia tidak akan ada sifat makani. Contohlah sifat kudrat. Sifat kudrat tidak ada pada Allah kecuali mesti ada hayat. Sifat iradat yang ada pada Allah, tidak ada sifat iradat mesti ada hayat. Tak ada hidup macam mana ada kudrat? Macam mana ada iradat? Begitu dengan sifat ilmun. Ilmun kan? Sifat ilmun mesti ada hayat. Tak ada hidup macam ada ilmun. Mana ada ilmu? Tak ada. Itu juga dengan diri kita. Kalau kita ni tidak hidup, tidak ada sifat ruh, tak ada ruh dalam diri kita, macam mana ilmu boleh masuk dalam diri kita? Tak ada. Mesti ada hidup baru kita ada ilmu. Pun ilmu terdatang pada kita. Dan iaitu syarat akli pada sekalian sifat mani lazim daripada ketiadaannya hayat, ketiadaan sifat mani, dan tiada lazim daripada adanya hayat, wujudnya hayat, ada sekalian sifat mani. So, makna kalau hayat tak ada, tak adalah sifat mani. Dan tiada lazim daripada wujudnya hayat itu ada sekalian sifat mani, dan ketiadaannya hayat pada hak yang baru, dan ketiadaannya hayat pada hak yang baru. Jadi kata hayat yang ada kepada benda-benda yang baru, kan? Hayat yang ada pada benda baru itu kalau dia tidak akan ada kecuali mesti wujud Allah. Mesti wujud Allah, mesti ada kudrah hidayah pada Allah, barulah ada sifat hayat pada manusia. Baru ada sifat hayat pada manusia. Kerana apa? Kerana dengan kudrah hidayah tadi, maka Allah Ta'ala mencipta manusia. Bila manusia dicipta, maka ditiupkan roh kepada manusia. Kalau Allah Ta'ala nak mentadikan dia hidup dengan roh lah. Macam tu. Cuma, walaupun dalam definisi tadi di atas dia kata, hidup Allah Ta'ala tu tiada dengan nyawa, tiada dengan nafas. Akan tetapi, ada juga di kalangan makhluk ini yang hidup tanpa nyawa dan tanpa nafas. Ada juga makhluk dunia ni hidup tanpa nyawa, tanpa nafas. Mana dia? Pokok-pokok, batu-batu. Ada separuh batu yang hidup. Dia ada nyawa tak? Tak ada. Dia ada nafas tak? Tak ada. Tapi dia hidup tak? Hidup. Tetapi adakah sama dengan hidup matahari tadi? Matahari tadi kita tahu dia tidak ada nyawa, tidak ada nafas. So macam mana dengan pokok-pokok, dengan batu-batu yang hidup tanpa nyawa, tanpa nafas? Tetap berbeza. Tetap berbeza. Jadi kita jangan terjemahkan hidup Allah Ta'ala tanpa nyawa dengan tanpa nafas itu sama seperti makhluk-makhluk, seperti benda-benda jamidat, benda-benda keras seperti batu, kayu dan sebagainya. Kalau tidak, nanti maknanya kita dah menserupakan makhluk dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Faham kan? Baik.
Adapun pada hak Allah Ta'ala, maka lazim daripada wujudnya hayat ada sekalian sifat mani. Kerana sifat Allah Ta'ala itu tiada bercerai setengahnya daripada setengah. Adapun pada hak Allah Ta'ala, maka lazim daripada wujudnya hayat adalah sekalian sifat mani. Kerana sifat Allah Ta'ala itu tiada bercerai setengahnya daripada setengahnya. Baik. Tadi saya beritahu apakah perbezaan di antara hayat qadim dengan hayat hadis. Apakah perbezaan antara hayat qadim dengan hayat hadis, benda baru? Okey. Kalau disebut dalam definisi dalam satu kitab lain, dia kata hayat qadim ialah satu sifat azali taqtadi sihatul ilmi. Satu sifat azali yang berkehendak kepada sah menerima ilmu. Satu sifat azali yang sabit kepada Allah Ta'ala, yang mengenaki untuk sahnya menerima ilmu. Sahnya menerima ilmu itulah sifat hayat yang ada Allah Ta'ala lah. Sedangkan hayat hadisah, hayat yang baru, kaifiyatun yalzimuha qubulul hissi wa harakatil iradiyati Hayat yang baru ialah seperti kita ni hayat baru. Makhluk kita ni makhluk yang baru. Kita ada hayat, kita hidup, tapi hayat hidup kita namanya hidup hadisah. Hidup yang hayat yang hadisah. Maksud hayat hadisah ialah kafiyatun yalzimuha, satu kafiah yang melazim ia akannya qabul hissi, menerima hissi ni maknanya hissi, benda-benda hissi ni. Benda-benda yang boleh nampak dilihat. Isilah benda-benda yang dilihat, boleh nampak dilihat. Seperti pokok-pokok, batu-batu dan sebagainya, benda yang boleh nampak dilihat. Iradiyati dan pergerakan iradiah. Pergerakan kehendak, kehendak daripada kita. Kehendak daripada kita lah. Kalau setiap benda kita buat tu mesti ada kita kehendak. Tanpa kehendak mana tidak ada. Boleh? Mana kita buat benda tu di atas kehendak kita. Walaupun hakikat sebalik itu ialah kehendak Allah Ta'ala. Tapi di segi zahiriatnya kita yang berkehendak untuk mendapatkan sesuatu benda. Contohnya kita nak makan. Nak kita pun kita lapar, perlu pada makan. Kita berkehendak untuk makan. Jadi katakan hayatul hadisah, hayat yang baru. Baik, kita kembali pada tadi. Adapun hak pada Allah Ta'ala, maka lazim daripada wujudnya hayat, nya itu hayat, adalah sekilan sifat mani. Kerana sifat mani itu tiada bercerai setengahnya daripada setengahnya. Tidak bercerai je daripada kudrah, tidak bercerai daripada iradah. Kerana lazim melazim di antara satu sama lain. Salim. Maknanya bantu bermantu di antara satu sama lain. Baik, kemudian dan tiada bercerai daripada zat Allah Ta'ala. Sifat mani, sifat hayat tiada bercerai tangan daripada Allah Ta'ala. Dan sifat hayat juga lazim melazimi dengan kudrah dan iradah. Bantu-membantu di antara satu sama lain. Kalau tidak ada hayat, macam mana ada kudrah? Macam ada ilmu? Satu lagi wujud. Satu lagi mesti ada wujud. Wujud, mesti ada hayat. Kemudian ada ilmu. Kemudian ada kudrah, iradah. Jadi semua sifat tu lazim melazimi di antara satu sama lain. Sebabnya tak boleh lagi daripada sifat 20 tu. Kemudian bermula ta'rif ini, ta'rif mana? Ta'rif belakang lah. Sifatun wujudiyatun tusahihu liman qamat bihi idrak. Okey, bermula ta'rif ini muhtamil boleh jadi ataupun dipertanggungkan bahawa ada ia bagi hayat yang qadim juga. Bermula ta'rif ini, ta'rif belakang tadi, muhtamil boleh jadi bahawa dia ialah hayat yang qadim. Dipergunakan untuk definisi ini untuk hayat yang qadim itulah hayat Allah Ta'ala. Hayat yang wujud pada Allah Ta'ala. Sifat yang hidup pada Allah Ta'ala. Hayat yang qadim. Macam tadi saya kata ada dua hayat kan? Hayat hadisah dan hayat qadim. Hayat hadisah kita lah. Hidup kita ni. Kita hidup adalah sifat hayat. Dengan roh. Tapi roh kita ni ada masa nanti akan ditarik pada keluar daripada tubuh badan kita. Maka berlakulah kematian pada kita. Allah Ta'ala hidup tanpa ruh.
Tapi walaupun itu, umat Ta'ala hidup tanpa roh, tanpa nafas, tidak sama juga dengan benda-benda yang benda-benda keras ni yang hidup, yang dia juga hidup tanpa nafas dan juga tanpa roh. Baik, kemudian maka hanyalah maknanya hanya situ je lah, maknanya ta'rif itu digunakan untuk hayat yang qadim. Dan iaitu yang munasabah bagi tempat ini, dan iaitu yang munasabah ataupun yang cocoklah dengan ini pembahasan tempat ini. Dan muhtamil juga, boleh jadi juga bahawa ada ia ta'rif tadi bagi tiap-tiap daripada hayat yang qadim dan hayat yang hadis yang baru. Oh, boleh juga, mungkin boleh juga penggunaan ta'rif tadi kita gunakan untuk hayat yang qadim dan hayat yang baru. Semacam mana? Dan tiada sah bahawa ada ia bagi hayat yang baru. Jadi dia jawab balik, dia jawab tak boleh kita gunakan definisi itu, ta'rif itu untuk hayat yang baru. Maka hanyalah kerana bahawasanya keluar ia daripada maksud kita. Jadi keluar daripada maksud kita. Jadi kalau kita letakkan tarikh itu untuk hayat yang hadis, hayat yang baru, jadi terkeluarlah pembahasan kita. Jadi sebenarnya kita nak letak kat mana untuk hayat yang qadim. Itu definisi itu, tarikh itu untuk hayat yang qadim, itulah hayat yang ada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun sebahagian di kitab lain kata memecahkan lagi, pecahkan lagi. Okey, ayat qadim lain, ayat hadis lain. Gitu. Kemudian tuan, ketahui olehmu bahawa hayat yang baharu itu tiada lazim ia dengan roh. Dari kerana terkadang didapat hidup dengan tiada roh. Nampak? Ketahui olehmu tuan, hayat yang baharu itu tiada lazim ia dengan roh. Kerana apa? Terkadang didapat satu benda hidup dengan tiada roh. Ada benda yang hidup tanpa roh, macam tadi lah. Seperti benda-benda jamidat, pokok-pokok kan, pokok-pokok hidup tak? Hidup. Dia akan membesarkan daripada biji benih, dia akan membesar-besar-besar sampailah orang kata besar pokok balak lah, sebesar-besar pokok dia. Selagi mana dia takdirkan Allah Ta'ala dia hidup, dia hidup lah. Walaupun asalnya kecil je biji benih, tapi bila mak hidup terlampau beratus tahun hidup je, macam mana pokok tu besar? Dia lagi besar daripada kita lagi. Macam tu. Asalnya kecil, besar kita daripada dia lagi, asal daripada biji benih. Tapi bila dia hidup, dia hayat dia lama, tu besar sangatlah. Berkali ganda dia daripada kita. InsyaAllah. Baik, kemudian, maka sesungguhnya dijadikan oleh Allah Ta'ala hidup pada kebanyakan daripada segala benda jamidat. Kerana mukjizat atau karamah dengan tiada ruh. Mana contoh seperti benda-benda jamidat yang hidup dia dengan ada tanpa ruh, tetapi Allah Ta'ala bagi kemuliaannya. Contohnya hasil pada mujizat Rasulullah. Contohnya seperti pohon kayu beri salam pada Nabi Muhammad SAW. Pohon kayu beri salam. Jadi mana hiduplah pokok tu? Pokok tu, pokok-pokok keluar ni pun dia bagi salam juga. Kita tak dengar lah. Tak kena dengar tuan-tuan pun kelangkabut lagi. Tidak. Kejut leh. Mana bunyi tu kan? Baik. Seperti pohon kayu yang beri salam atas Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan batu yang seni-seni mengucap tasbih di dalam tapak tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Batu-batu bertasbih. Dia dengar dia berada di atas tapak tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu mujizat. Jadi mana batu tu hidup? Dan sebenarnya pun batu-batu ni pun hidup sebenarnya. Batu-batu tu hidup. Cuma kita tak nampaklah. Adapun hayat itu tiada takluk dengan sesuatu kerana bukan sifat yang memberi bekas mengadakan sesuatu dan mengadamkan. Kita kembali pada tadi balik. Mana hayat ni dia tidak ta'aluk dengan mana-mana. Apa mana ta'aluk? Menuntut sifat satu pekerjaan tambahan di atas zat Allah Ta'ala. Jadi hayat dia tidak ada ta'aluk mana-mana. Dia bukan macam kudrah, iradah, ilmun, basamak, basar, kalam dan sebagainya. Kenapa? Kerana dia bukan sifat yang memberi bekas, sifat taksir, untuk mengadakan sesuatu ataupun mengadamkan sesuatu.
dan tiada membukakan hakikat sesuatu, dan tiada pula menunjukkan atas sesuatu seperti kalam. Ha, kalau kalam dia ada sifat kata takluk, dia ada takluk, dan takluk dia takluk dilalah. Dilalah, dilalah mana petunjuk ataupun menunjukkan. Dan dikatakan manusia itu hidup manakala ada ruh pada badan, dan mati pada yang baharu itu, iaitu bercerai nyawa daripada badan. Bila nyawa kita ditarik, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai ajal kamu, tidak akan cepat sesaat dan tidak akan lambat sesaat. Kan masa roh pun ditarik, jadi. Dan pada Allah Ta'ala, jikalau hidup ia dengan nyawa, maka hukumnya mati. Jadi Allah Ta'ala dia tidak ada nyawa. So kalau ada nyawa pada Allah, maka sudah tentu nanti akan nyawa akan ditarik. Siapa nak tarik tak? Siapa tarik nyawa nanti? Siapa akan menyawa tak? Maka bila ada roh, maka sudah tentu ada ada proses penarikan roh. Bila sampai satu saat dan ketikanya. Jadi. Sedangkan mustahil bagi Allah Ta'ala tu ada ruh. Habis macam mana hidup Allah Ta'ala? Wallahu alam, tahu macam mana dia. Kan? Tapi dia ada sifat hayat. Dia mesti ada sifat hidup. Baik, kemudian dan kata musannif pengarah kitab, wasam'u wal basaru muta'alliqani bi jami'il mawjudat. Sama' dan basar takluk keduanya dengan sekalian benda-benda yang maujud. Benda-benda yang maujud artinya yang kelima daripada sifat mani itu sama', artinya mendengar. Dan yang keenam daripada sifat mani itu ialah basar, artinya melihat. Yang takluk keduanya dengan sekalian benda yang maujud. Maujud, benda wujud lah, benda wujud. Sekalian benda yang wujud itu takluknya sifat ilmu, sifat mendengar dan juga melihat Allah. Allah Ta'ala boleh mendengar dan melihat setiap benda yang maujud, benda ada. Sebabnya benda tu kasar ke, halus ke dan sebagainya. Kita hanya boleh melihat benda-benda yang kasar. Benda halus tak boleh nampak. Tak nampak kita. Virus corona, corona apa? Virus apa tu? 19 COVID kan. Virus COVID ni. Tak nampak ke virus COVID ni? Ada yang nampak ke? Tak nampak kan? Cuma digambarkan dalam pusat khabar alam jenis-jenis input dia. Betul tak? Terpakikan sebenarnya kita nampak ke? Dia berterbangan contohnya di luar sana tu, tak nampak ke? Tak nampak pun. Tapi wujud tak dia? Wujud. Wujudlah. Kita dikatakan sebagai maujudat, benda yang wujud. Allah Ta'ala pun maujudat, benda wujud. Cuma di dunia tak nampak lah. Para jin dan syaitan maujud tak? Para jin dan syaitan pun termasuk benda yang maujud. Cuma benda yang wujud di dunia tak nampak. Di dunia tak nampak, akhirat nampak. Akhirat bisa nampak lah. Syaitan, para jin, syaitan, malaikat semua nampak. Macam tu. Jadi benda maujud ni benda yang telah dicipta oleh Allah Ta'ala. Sama ada benda tu boleh dilihat ataupun benda tak boleh dilihat. Cuma dalam dunia ni itulah. Di dunia ni ada benda-benda tak boleh lihat. Tapi akhirat besok benda tu akan zahir, nampak pada pandangan mata. Semua akan berkumpul lah di pada masa di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak tahulah macam mana rupanya jin-jin, syaitan dan sebagainya. Tak tahulah cuma itu. Para malaikat dan sebagainya. Baik, suruhnya sikit lagi cikgu, sikit lagi. Yang kelima, sifat mani itu, itu sama mendengar. Dan yang keenam, sifat mani ialah basar, artinya melihat. Yang takluk keduanya dengan sekalian maujudat, artinya bermula sama dan basar pada Allah Ta'ala itu dua sifat yang wujudi ataupun sebuti keduanya, yang berdiri keduanya dengan zat Allah Ta'ala, yang takluk keduanya dengan sekalian benda yang maujud atas wajah ihatah, meliputi, meliputi akan sebagai takluk yang lebih atas takluk ilmu, akan sebagai takluk yang lebih daripada takluk ilmu. Dia lebih lagi takluk daripada takluk ilmu.
dan adapun pada hak yang baharu. Ha, sampai situlah. Wallahu a'lam bissawab. Ada pertanyaan tu tuan? Belum saya tutup. Kata ada majlis malam ni, ada kenduri ya? Cikgu kata ada kenduri. Nah. Persoalan. Tak ada? Ya, alhamdulillah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma zidna aiman nafi'a wa yaqina as-sadiqah wa alim taqabbana rizqal halal dan mubarakatan katsira. Wasiyana patai alim wa lana qulubana bi nuri ma'rifataka wa fahlan aqutu al arifin. Allahumma faqina fi din, Allahumma faqina fi din, Allahumma ja'al hadza jam'al marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana ghafir lana dhunubana wa qina adhaban nar sayyidina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minkum. Amin.